Hello guys, selamat datang ke channel saya. Nama saya Acap, seorang drummer dan juga peminat boots. Hari ini kita akan belajar tentang anatomi boots. Mengenali bahagian boots anda akan menyenangkan bootmaker atau tukang kasut untuk menolong anda. Boots kita diperbuat daripada beberapa keping kulit. Setiap keping dijahit dan juga dibentuk mengikut shoe atau boot las. Las itu berbentuk kaki dan ada banyak bentuk las mengikut style boots yang anda nak, seperti formal shoes, work boots, lace tutup dan sebagainya. Namun begitu, setiap style boots mempunyai anatomi yang lebih kurang sama. Jika anda peminat boots seperti saya, jangan lupa like video ini dan subscribe ke channel saya. Tanpa melengahkan masa lagi, mari kita teruskan. Saya akan menggunakan boots yang saya ada: Nix Boots Builder Pro, Texture Boots Warhorse Cardena dan Red Wing Iron Ranger sebagai contoh untuk hari ini. Secara umumnya, bahagian depan boots dipanggil bam, bahagian belakang boots dipanggil quarter dan di atas quarter dipanggil shaft, S-H-A-F-T. Secara keseluruhannya, di bahagian atas ini dipanggil upper, U-P-P-E-R. Kita mulakan di bahagian counter, iaitu di bahagian sini. Kita ada heel counter. Heel counter akan mengikut bentuk heels anda. Dan di atas kita ada backstay. Backstay akan menolong supaya struktur boots ini tegak dan disokong oleh heel counter. Sesetengah boots tiada heel counter, seperti Texture Warhorse Cardena. Dia tiada heel counter. Manakala sesetengah boots heel counter dan juga backstay dia bercantum. Pull loops. Untuk boots yang lebih tinggi, selalunya akan ada pull loops di belakang, di mana anda boleh gunakan untuk menarik boots ni supaya kaki anda masuk betul-betul ke dalam boots. Hardware pula selalunya ada dua bahagian: eyelets seperti di atas ni, dan juga hooks. Diperbuat daripada brass atau tembaga dalam bahasa Melayunya. Selalunya ada 3 color: antique brass, gunmetal dan nickel. Jumlah eyelets dan hooks bergantung kepada ketinggian boots. Seperti pada Red Wing Iron Ranger saya, dia ada 4 eyelets dan juga 3 hooks. Warhorse Cardena mempunyai 5 eyelets dan juga 4 hooks, tambah satu lagi eyelet di atas. Bahagian tumit pula, untuk boots yang ada bahagian tumit, kita panggil heels dalam bahasa Inggerisnya. Pada saya, boots yang tak ada tumit, dia bukan boots, saya panggil dia high top sneakers. Namun itu cuma pendapat saya. Kita ada beberapa jenis tumit. Block heel seperti pada Warhorse Cardena saya, dia lebih petak sikit, lebih petak. Dan kita ada logger heels yang lebih melengkung. Dan di luar sana juga kita ada beberapa jenis heels yang lain, seperti Cuban heel atau Western heel. So Western heel ni dia lebih kepada packer boots atau kasut cowboy, dan Cuban heel pula dia tinggi sama macam logger heel, tapi dia tak ada curve dan dia lebih condong. Di bahagian dalam boots pula kita ada lining. Ada yang ada lining dan ada yang tiada lining. Seperti Warhorse Cardena, daripada texture saya minta dia ada lining, dan selalunya lining ni diperbuat daripada kulit kambing sebab dia lebih lembut dan lebih nipis. Ada sesetengah boots yang tiada lining, seperti Red Wing Iron Ranger, dan kita boleh nampak dia punya gerat daripada bahagian dalam kulit tu, atau kita panggil dalam bahasa Inggerisnya rough out. Tempat di mana tapak kaki kita bersentuh lepas memakai boots itu dipanggil footbed. Dan footbed dia ada beberapa jenis, seperti kulit ataupun cork footbed. Perbezaan di antara kulit dan cork footbed, kulit dia lebih tahan lama daripada cork, tapi cork ataupun gabus dia lebih cepat untuk membentuk ikut kaki kita. Dia juga ada tongue atau lidah kepada boots kita. Mengikut jenis boots yang anda ada, tongue itu akan dijahit menggunakan teknik yang berlainan. Seperti pada Nix Builder Pro saya, dia punya lidah dijahit sampai ke atas. Anda boleh nampak sini, lidah dia dijahit sampai ke atas. Dan juga dia ada false tongue. Manakala saya punya Texture Warhorse Cardena, tongue dia berasingan dan dia dijahit sampai ke yang last eyelet sebelum saya punya hooks. Dan ini dipanggil gusseted tongue. Bahagian di mana tongue dijahit sampai ke atas dipanggil gusseted tongue. Tongue sangat penting sebab dia akan ikut bentuk kaki kita, dan juga dia akan melindungi kaki kita daripada brass eyelets dan hooks. Tanpa lidah ni, kalau brass eyelets dia punya hardware ni berlaga dengan kita punya kaki, masa kita berjalan dia akan sangat sakit. Dalam heel counter, selalunya ada stiffener. Stiffener ni adalah digunakan supaya heels kita akan kekal dengan bentuk macam ni. Dan kadang-kala sesetengah boots di bahagian toe cap sini, toe cap ni adalah bahagian satu lagi lapisan kulit di mana dia akan letak di atas bam. Dia akan dijahit dekat atas bam, dan dekat dalam toe cap tu kadang-kala dia akan letak stiffener juga supaya toe box bentuk dia akan kekal.
Sekarang kita akan bercakap tentang quarter dan juga vamp. Kalau quarter tu di bahagian belakang ni dijahit di atas vamp, dia akan dipanggil open lacing system ataupun derby. Kalau vamp dijahit di atas counter, dia akan dipanggil Oxford style ataupun closed lacing system. Saya akan letakkan gambar di sini supaya anda boleh lihat dia punya perbezaan di antara open lacing system dan juga closed lacing system. Open lacing system merujuk kepada work boots seperti macam Nix, dan juga saya punya texture Warhorse Gardena dan juga Iron Ranger. Saya tak ada closed lacing system. Manakala closed lacing system menunjuk kepada Oxford shoes ataupun dress shoes, di mana dia punya bentuk lebih tirus dan lebih kurus. Dan saya sudah sebut pasal toe cap tadi. Toe cap adalah lapisan kulit yang kedua. Kalau dia ada bentuk kepak, dia akan dipanggil wingtip. Kalau dia bentuk bulat macam ni, dipanggil toe cap. Kalau pada wingtip tu dia ada lubang-lubang, itu dipanggil grogging. Seperti pada texture Warhorse Gardena saya, dia ada grogging. Pada zaman dulu, grogging tu adalah lubang yang ditebuk sehingga ke dalam boots supaya boots itu cepat kering bila pergi masuk hutan basah kan. So grogging ni akan menolong supaya air dalam boots tu boleh dikeluarkan dengan senang. Tapi pada zaman sekarang, brogue itu menjadi satu trend pada semua kasut kulit. So brogue yang disusun secara artistik dan menghasilkan corak dipanggil medallion, seperti dalam gambar ni. Sekarang kita akan bercakap pada bahagian tapak pula. Dalam bahasa Inggeris kita panggil outsole. Di tengah-tengah ni pula kita akan panggil midsole. Dan pada bahagian dalam kita akan panggil insole. So kita ada out, mid dan in. Outsole mempunyai banyak jenis, sama ada lug sole macam texture, di mana kita boleh nampak dia punya tapak sangat tebal, ataupun outsole yang lebih nipis seperti saya punya Red Wing. Ada juga outsole yang diperbuat daripada kulit juga, di mana dia lebih sesuai untuk dress shoes, ataupun wet sole, di mana boots itu menjadi lebih lembut seperti high top sneaker, tapak dia lagi lembut. Welt merujuk kepada lapisan kulit yang telah dijahit pada bahagian upper. Welt akan menjadi medium untuk kita jahit outsole, midsole pada bahagian upper. Welt juga mempunyai pelbagai jenis seperti Goodyear welt, stitch jump construction dan juga storm welt. Okey, sampai situ saja untuk hari ini. Banyak juga anatomi boots yang telah saya sebutkan tadi. Video ini hanya pengenalan saja dan saya harap anda dapat belajar sesuatu daripada video ini. Saya akan kupas lagi setiap bahagian boots ini dengan lebih mendalam pada video yang akan datang. Kalau anda minat tentang boots sama seperti saya, jangan lupa subscribe dan like video ini. Saya akan kongsikan pelbagai lagi ilmu tentang boots dan ada banyak lagi boots untuk direview. Terima kasih kerana menonton. Itu sahaja daripada saya. Nama saya Acap. Jumpa anda di video yang akan datang.